Respect orang Malaysia boleh nyanyi lagu Jawa. Okeylah. Ha? Bagus. Mau senang nak bawa lagu Jawa. Tak, abang Jawa Malaysia. Ha. Tapi okey saya nyanyi eh. Loro rasane hati. Ada tak lah? Ha, boleh betul tu. Yang tidak bisa lali. Tresno songko hati dilarani. Kalau tengok ni dah makan air putih banyak ke Endon ni. Eh, kau tadi boleh janji tu. Tatu neng hatiku Tatu neng hatiku loro rasane among mergo masalah sing sepele. Kowe noe tresno cukup semene. Keronto-ronto hati rasa apa entah saya lupa lah. Tapi ada suara Malaysia ke tahu Jawa? Jawa. Ha? Saya punya suara, tak, saya punya suara tak? Campur lah, boleh. Okey dia nyanyi. Ke salah-salah lirik? Boleh. Abang boleh aja. Iya. Cakap boleh. Tak, sekarang bulan Ramadan kan? Buat hal betul lah gangster masa ni. Lu nakal bawa. Tak ada lah. Kita post lepas raya lah. Haa?